虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもと噂のドリーミングが忘れないで。Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Lama sudah tidak bersua kan? Okey. Kali ni Cik Wati nak tunjuk macam mana kita nak buat mi goreng ayam pedas. Mai kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Dekat sini saya guna mi kuning lebih kurang dalam 500 gram. Isi dada ayam lebih kurang 2-3 ketul macam tu. Saya Kak Wati potong-potong je. Okey, lepas tu fishball Cik Wati guna sini lebih kurang dalam 12 biji. Lepas tu bawang besar, sebiji besar tu potong nipis-nipis. Lepas tu bawang putih lebih kurang 4 biji ditumbuk. Sedikit cili kering yang telah di blender. Sebiji buah tomato. Okey, potong-potong jorong-jorong saja. Okey. Lepas tu ada kat sini gula, garam dan serbuk perasa. Sawi dan sedikit gobis untuk masuk ke dalam ni. Okey, kat sini Cik Wati guna kicap pekat, kicap sotong, sos tomato, sos tiram, kicap lemak jalin, 2 biji telur dan sedikit ayam. Okey, mula-mula kita panaskan kuali dulu. Okey, kemudian kita boleh masukkan bawang, bawang putih, bawang besar, hampa tumis dulu. Okey, kacau bagi garing sampai dia naik bau. Tunggu salah lebih kurang dalam 2-3 minit macam tu. Bagi dia naik bau ke kuning-kuningan elok tu. Okey, sambil kacau-kacau-kacau. Lepas tu kita masukkan isi ayam yang telah didadu tadi tu. Okey. Kacau-kacau-kacau bagi rata. Lepas tu hampa bubuh pi sekali semua siap-siap. Fishball. Kalau yang tak suka makan fishball boleh nak letak fish cake pun boleh. Ataupun nak pakai apa tu isi ketam kan, boleh juga. Pulanglah kepada cita rasa masing-masing kan. Hampa goreng bagi ayam tu dia masuk sikit kan. Dia jadi wangi tau. Kacau pi, kacau mai, kacau pi, kacau mai. Okey, barulah hampa masukkan cili yang blend tadi tu. Kalau hampa nak pedas, bubur tambah bagi lebih. Cik Wati ni suka pedas, jadi pakai cili ni banyak. Tapi cili ni pun bukannya pedas sangat. Nampak saja banyak kan. Okey, hampa kacau bagi rata. Sampai hilang berbau cabai masak. Sampai hilang bau cabai tu. Okey, sampai dia naik minyak. Tengok cabai pun masak tu dia naik minyak. Bau tu cabai tu dia masak. Dia jadi wangi. Dia naik minyak dah tu. Okey. Lepas tu hampa masukkan ayam. Ayam ikut basah yang hampa mahu lah. Kalau yang nak basah lebih, masuk ayam lebih sikit. Kalau nak yang lembab-lembab, masuk sedang-sedang aja. Sos tomato ni bubuh agak-agak saja. Cik Wati pakai lebih kurang dalam 5 sudu besar tomato. Lepas tu sos tiram lebih kurang dalam 4 sudu besar macam tu. Hampa bubuh-bubuh aja. Macam kicap jala ni percik-percik saja masuk dalam ni. Percik-percik aja. Okay, tak payah suka-suka hampa percik-percik-percik aja. Kicap sotong pun percik-percik saja. Okay, lepas tu hampa bolehlah masukkan sedikit gula, garam dan serbuk perasa. Tapi gula hampa jangan buat banyak-banyak. Sat lagi mi tu manis. Sikit saja. Dalam satu sudu kecil saja. Okey. Hampa tunggu sat bagi dia mendidih sikit kan. Bawang hampa bubuh kicap pekat. Hampa boleh tahu color dia macam mana. Lepas tu
Kacau, tengok jangan berhitam sangat. Kalau hitam sangat tak gini dia jadi pahit, tak sedap. Agak-agak saja. Okey, sementara tu hampa tunggu bagi mendidih sat. Bagi mendidih elok-elok dulu. Baru hampa bubuh sayur. Sayur sawi tu kan tangkai dia kan kerah. Gubih-gubih tu. Hampa bubuh pi dulu. Kalau hampa bubuh mi dulu, sat kita takut mi tu kembang. Mi tu kembang dia jadi tak sedap lah kan. Bubuh pi sayur dulu. Bagi sayur tu masak, separuh masak dulu sikit. Baru hampa masukkan mi. Batang sawi pun panjang, tak ada potong tak sat. Okay, lepas tu apa masukkan mi. Mi ni apa basuh dulu nah. Buang ayak kapok dia dulu. Kalau tak basuh dia nanti rasa ayak kapok tak berapa sedap. Okey, apa kacau. Kacau bagi rata. Maklumlah sebelah tangan nak pegang sudik, sebelah tangan nak pegang kamera. Okey. Lepas tu apa pecah telur. Nak terpulang lah. Kalau nak bubur telur 3 biji bubur lah. Tapi cik Wati tak mahu telur banyak-banyak sangat. Okey, bubur 2 biji. Lepas tu kampung kambuih. Kambuih dengan mi tu biar asak dalam 2 minit lagu tu. Biar dia masuk sikit telur bawah tu kan. Kalau hampa tu kacau tak pergi dia hanyir telur tu pulak. Okey, lepas tu dah 2-3 minit dah buat kacau. Kacau-kacau mi tak payah lama-lama. Kacau mi lebih kurang dalam 3-4 minit saja, lepas tu boleh angkat dah. Tu dia dah siap dah mi goreng ayam pedas by dapur Cik Wati. Jangan lupa ya subscribe, like, share dan tekan loceng ya untuk mendapat resipi-resipi terbaru daripada dapur Cik Wati. Bye. Sampai jumpa lagi. Selamat mencuba nah.